Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yang saya hormati Al-Fadil Dr. Firul Malik yang saya hormati para imam dan bila dan para asatizah masjid yang diberkati Allah Subhanahu wa taala ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah pada malam ini kita berkumpul dalam rumah Allah Subhanahu wa taala ini. Pada masa orang lain sedang mungkin berehat ataupun bersama-sama dengan keluarga, kerana kemari. Tapi kita kumpul di rumah Allah SWT ini untuk kita mempelajari ilmu yang baru. Untuk kita mengetahui lebih mendalam tentang agama Islam kita ini. Dan mudah-mudahan dengan demikian, dengan kehadiran kita dalam majlis ilmu ini, Allah SWT mencatitkannya sebagai amal soleh kita yang akan menjadi timbangan berat amalan baik kita pada hari akhirat kelak insya-Allah amin ya rabbal alamin. Sesungguhnya majlis ilmu adalah majlis yang mana para malaikat turun bersama. Turun bersama menebarkan sayapnya beristighfar untuk mereka yang hadir dalam majlis seperti ini dan membawa rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita bersyukur pada Allah Allah Subhanahu Wa Taala telah memilih kita dari kalangan ramai hamba-hambanya yang lain pada malam ini untuk kita sama-sama mengungsi rahmah daripada Allah dan juga mendapat sedikit ilmu pengetahuan yang Allah Subhanahu Wa Taala curahkan kepada kita semua insya Allah. Tuan-tuan dan -tuan, -tuan dirahmati Allah. Topik seperti mana yang telah dimaklumkan oleh pengurusi majlis tadi ialah berkenaan dengan fatwa ia sesuatu benda yang satu nama yang agak masyhur. Semua orang kata fatwa itu, fatwa ini sehingga kan orang bukan Islam pun bila dengar perkataan fatwa mereka rasa gerun. Alamak, ini fatwa orang Islam dah keluarkan ni macam mana ni? Seolah-olah macam fatwa itu kata putus, tak boleh lagi diubah. Tambahan pula, ini ada sejarah sedikit ni. Eh? pada tahun akhir-akhir tahun 80-an apabila ketua Iran, ketua agama Iran iaitu Ayatullah Khomeini dia mengeluarkan fatwanya bahawasanya seorang penulis bernama Salman Rushdie yang menulis dengan buku menghina Rasulullah SAW bertajuk The Satanic Verses dia menghina Rasulullah SAW sebagainya maka Ayatullah Khomeini ini dia kata dia keluarkan fatwa bunuh orang ini jadi orang bukan Islam takut bila dengar perkataan fatwa. Bukan setakat orang Islam, orang bukan Islam, bahkan orang Islam pun kadang-kadang tak faham fatwa tu apa. Jadi bila kata eh, ini fatwa tau, kita tak boleh langgar begini apa. Tapi apa maksud fatwa? Ha. Apa itu fatwa sebenarnya? Kalau kita lihat tuan-tuan peminat -tuan, rahmati Allah, agama Islam ini Allah swt bila turunkan, Allah swt bila syariatkan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agama itu dah lengkap. Bagaimana kita tahu lengkap? Kerana Allah swt turunkan ayat dalam surah Al Maidah ayat yang ketiga pada Haji Wada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah turunkan ayat Al Yawma akmaltu lakum Dinakum. Hari ini aku telah lengkapkan ugama kamu. Jadi agama Islam lengkap. Tak ada penambahan selepas itu. Tak ada penambahan selepas itu. Tapi orang kata macam mana lepas tu ada fatwa pandangan daripada apa nama Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Khalifah Umar bin Khattab, pandangan daripada Sayyidina Ali, pandangan daripada Imam Syafi'i ini kan tambahan pada agama katanya. Jadi bagaimana dimasukkan tentang agama tu dah lengkap? Sebab ayat tu kata Dia turun hadis ini kata Allah SWT, aku telah lengkapkan agamamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati dan aku telah cukupkan aku telah cukupkan nikmatku kepadamu. Dan nikmat di sini bermaksud nikmat agama. Wa raditu lakum al-Islam madina dan aku telah redha Islam itu sebagai agama kamu. Jadi apa dia maksudkan dengan agama itu dah lengkap? Kita mesti faham dulu sebelum kita pergi pada lebih jauh lagi tentang fatwa dan sebagainya. Yang dimaksudkan agama itu dah lengkap sehingga tidak boleh ditambah dan dikurang ia adalah pokok asal agama. Pokok asal agama. Dan pokok asal agama ini, ia adalah benda perkara yang asas yang mana para ulama' bagikan kepada tiga. Tiga jenis atau tiga cabang. Pertama, dari sudut akidah. Kepercayaan. Maka pokok asas akidah atau kepercayaan itu adalah rukun iman yang enam. Yang ini semua mesti percaya. Dan tak ada siapa yang boleh kurangkan atau tambahkan. Rukun iman yang enam ini adalah pokok asas. Maka bila Allah SWT kata, hari ini aku telah lengkapkan kamu agama kamu, dari sudut akidah dah lengkap. Percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada Nabi, percaya kepada hari kiamat percaya kepada qada dan qadar lengkap Habis kemudian orang kata lepas tu kita ada macam-macam kita percaya azab kubur, kita percaya padang mahsyar, kita percaya sirat, kita percaya syurga neraka, kita percaya itu percaya ini. Ini termasuk dalam kepercayaan kepada kitab. So kalau kita percaya kitab iaitu al-Quran, dan semua perkara ini terkandung dalam Al-Quran, maka ia termasuk dalam asas akidah. Jadi orang kata, oh macam mana kita nak percaya tentang aa, mizan sebagai contoh, timbangan pada hari kiamat. Tak ada dalam rukun yang enam tersebut. Tapi ada termasuk dalam percaya kepada hari kiamat. Termasuk juga percaya kepada kitab. Jadi semua perkara akidah yang termasuk dalam Al-Quran yang menjadi perkara yang tidak dipertikaikan oleh sahabat, oleh para ulama, itu adalah perkara pokok. Perkara pokok akidah. Maka itu telah lengkap. Bagaimana pula orang kata, "Oh, abi macam mana ni dalam akidah juga kita wajib percaya tentang kedatangan Imam Mahdi?" kita wajib juga percaya tentang uh, azab kubur. Kita juga percaya wajib percaya tentang soal-soal dalam dalam kubur. Tapi bila buka Al-Quran, kita tak jumpa Al-Quran sebut tentang Imam Mahdi. Yang ada hadis. Hadis yang sebut eh, akan datang nanti seseorang yang namanya seperti nama aku daripada keturunanku, eh, sifatnya lebih kurang macam sifat Rasulullah SAW dan dia akan membasmi kemungkaran. Imam Mahdi. Tapi tak ada dalam Al-Quran. Jadi ini tidak termasuk dalam pokok asas kepercayaan. Bila tak termasuk dalam pokok asas kepercayaan, maka ia menjadi sesuatu bidang yang boleh dipertikaikan oleh para ulama. Ha. Okay. Jadi perkara pokok tidak dipetikai oleh para ulama yang terkandung dalam Al-Quran itu adalah perkara yang dah komplit Allah SWT turunkan. Selebih daripada itu, perkara-perkara ini akidah yang mana tidak disebut dalam Al-Quran tapi disebut dalam hadis dan hadis itu sendiri para ulama petikaikan ni hadis sahih ke tak sahih dan sebagainya itu adalah perkara furu' atau perkara ranting bukan perkara pokok, bukan perkara asas. Eh, bukan dia punya dia punya trunk dia, dia punya branch dia, ranting dia, bukan dia punya batang dia tersebut. Itu dia sudah akidah. Perkara kedua yang para ulama bahagikan Islam ini adalah dari sudut fikih. Maka dari sudut fikih di sini, Perkara pokok yang mana Allah S.W.T. kata, "Al-Yaumu Akbar Tulaqum Dinakum", aku telah lengkapkan ugamaku kepadamu, ia adalah perkara pokok fikih dan perkara pokok fikih ini terkandung dalam rukun Islam yang lima. Tolaklah kalimah syahadah. Maka baki puasa, zakat, solat, puasa, zakat, ha? haji. Ini empat tak ada orang boleh petikaikan kewajipannya. Tak boleh petikaikan. Asas tersebut. Selebih daripada itu, bagaimana seseorang nak kerjakan solat? Caranya, jika tidak disepakati oleh para ulama dan tidak disebut oleh Rasulullah SAW hadis yang mutawatir dan diamalkan oleh umat Islam daripada awal secara mutawatir, secara seluruh umat Islam dan sampai kepada generasi keseluruhan yang keseluruhannya kalau perkara-perkara tersebut di luar daripada batasan itu maka perkara-perkara itu adalah perkara-perkara yang ranting contoh dalam al-Quran tidak disebut berapa rakaat solat ada cuba buka al-Quran solat zuhur berapa rakaat cari al-Quran tak jumpa solat maghrib tiga rakaat tak jumpa Cara pergerakan solat, diri, rokok, iktidal, sujud, duduk antara sujud, sujud dan kemudian diri untuk rakaat kedua. Tak ada dalam Al-Quran. Tapi diamalkan oleh semua umat Islam tanpa pengecualian. Daripada Rasulullah zaman Rasulullah SAW sampailah sekarang. Seluruh umat Islam bersetuju inilah cara mendirikan solat dan itulah bilangan rakaat. Maka itu dinamakan mutawatir Diijmakkan oleh seluruh umat Islam Tak boleh sesiapa pertikaikan Jadi bila semua dah ijmak Semua dah setuju Inilah caranya Tak ada satu pun orang pertikaikan Maka itu termasuk dalam perkara pokok ha, Itu termasuk dalam perkara pokok Tapi kalau tidak diijmakkan oleh para ulama Maka dia tidak termasuk dalam perkara pokok Dia termasuk dalam perkara ranting dan perkara ranting ini Perkara-perkara yang boleh dipertikaikan oleh para ulama Menjadi perselisihan dan khilaf Maka timbul mazhab Contoh Tak ada orang pertikaikan solat zuhur empat rakaat Tak ada orang pertikaikan cara pergerakan solat Diri rokok, diri sujud, duduk, sujud, diri balik Tak ada orang pertikaikan Tapi orang pertikaikan apa? Cara berdiri itu bagaimana? Ah, Adakah tangan itu diluruskan ke bawah? Adakah tangan itu diletakkan di dada sebelah atas? Kalau tak atas, adakah tangan itu belakang tapak tangan dengan depan tapak tangan tu begini ataupun silang? Ataupun letak di antara pusat dan juga dada iaitu di bawah rusuk yang terakhir? Itu rusuk yang terakhir ataupun di atas pusat? Ataupun lurus? Ah ha, ini menjadi perkara yang dipertikaikan oleh para ulama. Sebab hadis ada menunjukkan Rasulullah solat begitu, Rasulullah solat begini. Ha, jadi perkara-perkara ini perkara-perkara ranting, bukan perkara pokok. Perkara pokok Allah dah lengkapkan. Tak ada siapa boleh tambah, tak ada siapa boleh kurang. Tak ada siapa boleh kata ah, kita ada enam, enam waktu dalam satu hari. Tak ada. Tak ada orang kata, maghrib dah lah kita nak cepat dua rakat sudah. Tak boleh. Subuh dua rakat tak ada orang kata saya nak lebih saya tambah tiga. Tak boleh. Allah dah lengkapkan. Ha, tapi selebih daripada itu perkara-perkara ranting Ah ha, ini bukan perkara pokok. Eh? Ini perkara petikai kau di parang. Dan saya akan sentuh nanti benda-benda yang ranting ini sebab ini yang jadi confusion eh Aa, yang dibingungkan oleh ramai orang tak dapat bezakan antara yang ranting dan juga yang pokok yang ketiga adalah dari sudut akhlak ha orang kata akhlak pun ada pokok dan juga ranting ke ya ada akhlak yang pokok ialah akhlak yang universal Maknanya semua manusia tak kira bila mereka lahir, tempat mana mereka tinggal, mereka wajib mempunyai akhlak sedemikian. Akhlak luaran, akhlak dalaman. Akhlak luaran bagaimana kita ini eh menggunakan tangan kita, kaki, kepala, mata, telinga, mulut. Eh, ini akhlak luaran. Bagaimana kita berkata-kata, apa yang perlu kita dengar, apa yang perlu kita lihat, bagaimana tangan ini nak kita gunakan, bagaimana kaki itu kita nak bawa ke jalan ke mana badan kita ini. Itu yang pokok. Tak ada siapa boleh petikaikan. Kalau Rasulullah SAW kata bahawasanya mata tersebut bila melihat aurat adalah satu perkara yang dosa, tak ada siapa yang kata tak apalah ada excuse tu, ada excuse ni. Tak ada. Tak boleh tambah dan tak boleh kurang. Ini akhlak yang pokok. Bila Rasulullah SAW kata akhlak dalaman tidak boleh ada perasaan ujub, kagum terhadap diri sendiri. Aku hebat, orang lain tak hebat. Aku bagus. Ha. Ah, syok sendiri. Ha. Ah. Rasulullah kata tak boleh. Ah, itu pokok. Sebab tak kira di manakah dia itu dilahirkan, di manakah dia itu dibesarkan, bilakah zaman yang dihidup, tetap sifat tersebut adalah benda yang dilarang dalam Islam. Sifat ujub. Jadi itu pokok. Jadi bagaimana pula akhlak yang ranting? Akhlak yang mana bukan perkara pokok. Pokok tu Allah dah lengkapkan. Ini dia kamu ikut akhlak ini adalah akhlak Islam. Tak kira lah kamu kat mana lahir ke apa, selagi kamu orang Islam, Sedangkan kamu manusia, ikut ini akhlak. Allah dah lengkapkan. Al-yawma akmal tulakum dinaku. Hari ini aku telah lengkapkan agama kamu. Tapi perkara-perkara ranting, akhlak yang ranting ini yang dipertikaikan oleh oleh ulama. Kenapa? Sebab akhlak yang ranting ini dia ini berubah daripada satu masyarakat ke masyarakat yang lain, satu budaya ke budaya yang lain, dari satu zaman ke zaman yang lain. Berubah. Apa yang dilihat oleh satu kaum sebagai akhlak yang baik, dilihat pada kaum yang lain akhlak yang buruk. Contoh kita kalau makan, kita datang orang Jepun datang rumah kita makan. Tiba-tiba kita sedawa. gitu. Baik ke buruk akhlak tu? Bagus. Tak bagus. Tak bagus. Pada kita tak bagus. Kita orang Melayu tak bagus. Ni apa ni awak ni sedawa. Tutuplah mulut sedikit. Oh, gitu. Ni kurang hajar dia cakap. Ha. Pada kita. Tapi pada orang Jepun, tak sedawa, kurang hajar. Ah ha, tu dia terbalik. Dia jemput kita makan, kita makan, makan, makan tu kita senyap ni Ini kurang adab dia cakap. Sekurang-kurangnya sedawalah. lah. Wow. Baru dia suka, ah, bagus. Kenapa? Sebab bila sedawanya awak enjoy makanan yang saya berikan, awak nikmati, awak hargai, maka awak makan sampai kenyang, sampai... Ah. Ha, macam itu. Jadi budaya berbeza. Eh? antara satu sama yang lain. Apa yang dianggap oleh satu kaum itu mulia tak dianggap oleh kaum yang lain sebagai akhlak yang mulia. Akhlak yang buruk. Ah ini perkara ranting. Perkara-perkara ranting ini bergantung kepada apa? Bergantung kepada apa yang diterima oleh masyarakat sesuatu masyarakat pada sesuatu zaman saya baca contoh, Rasulullah SAW ada perkara-perkara perbuatan Rasulullah sunnah Rasulullah SAW yang kita wajib ikut, ada sunnah Rasulullah SAW, cara Rasulullah SAW, eh, perbuatannya yang kalau kita buat, masyarakat kita tak boleh terima ha. orang Arab boleh terima, tak ada masalah orang Arab boleh terima, tapi kita tak boleh terima contohnya apa dalam sebuah hadis Rasulullah SAW dikatakan tengok sahabat dia sedang tidur nak kejutkan kerana tak silap saya dah sampai waktu, waktu masa solat ke begitulah. Masyarakat kita budaya kita nak kejutkan orang dengan tangan. Eh bangun dah solat, tolak. Cuba kita kejutkan dengan kaki. Oi, bangun. Tolak dengan kaki kita dekat badan dia. Orang tu terjaga. Marah tak? Kalau kita dia buat macam itu, dia, dia pakai kaki kita, tolak. Dia pakai kaki dia, dia tolak kita punya kaki atau tolak badan kita. Kita terjaga apa perasaan. Tak melenting. Kau hajar kau, kau ada tangan buat apa, kau tenang kaki. Budaya kita tak boleh terima. Tapi Rasulullah buat demikian. Ha. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam goyangkan sahabatnya dengan kakinya. Sebab apa? Perbuatan tersebut boleh diterima oleh orang Arab. Tak diterima oleh kita. Maka kita yang cakap, oh Rasulullah buat demikian. Maka dia kejutkan mak dia dengan kaki dia. Mak, bangun pakai kaki. Ada kena sepak dengan mak dia. Kau hajar, kau tak ajar, kau belajar ke apa. Ini biadab. Eh, Rasulullah buat. <laughs> Lain. Itu budaya boleh terima. Ini budaya tak boleh terima. Jadi itu akhlak yang ranting. Yang menjadi perbezaan di antara umat. Tak sama. Kita pergi negeri Arab... Eh, Orang Arab kalau jumpa kita ataupun dia kalau gurau dengan kita, dia tonjol kepada kita. Dia pegang kepala kita depan ke gitu ke tolak ke sikit. Ke. Cuba kita. Kena. Marah tak? Dah datang, hey, dia tolak kepala. Dia suka bergurau, maknanya dia tunjukkan dia mesra, dia tolak kepala kita. Ha. Tak perang dunia ketiga tu nasiblah. Apa kau aku tak payah fitrah ke? Ha, tolak-tolak kepala. Ha, kita tak boleh terima tapi orang Arab no problem. Tolak okey. Tarik jangkut dia pun boleh. Dia tengah marah kita tarik jangkut dia. Ha oh, urut. Oh dia suka. Oh, ya. Yeah. Dia boleh cool down. Dia boleh cool down. Ha orang Melayu tengah marah kita pegang jangkut dia lagi. Apa kau pegang aku punya jangkut? Ha apa no touch. tak boleh. Lain. daya lain. Kita kalau orang itu terlanggar kitanya belakang atau pegang belakang kita atas punggung sikit lah. Ya, eh, kat belakang punggung ni dia pegang sedikit dia tolak. Pada kita tak apa-apa. Betul? Pada orang Arab itu boleh perang dunia ketiga. Jangan pegang dia punya belakang. Jangan pegang atau terlanggar punggung dia. Fuh, boleh perang. Ha, budaya beza. Ini dikatakan akhlak yang yang ranting. Eh? Maka kita kembali kepada sini, yang pokok tersebut, sama ada dari sudut akidah, sama ada dari sudut fikir yang saya katakan rukun Islam yang lima, yang empat tersebut, eh? tolak kalimah syahadah, dan akhlak-akhlak yang pokok, ini telah lengkap. Ini yang dimasukkan, Al-yawma akmal tulakum dinakum, hari ini aku telah lengkapkan agama kamu. Tak boleh dipertikaikan, tak boleh tambah, tak boleh kurang. Siapa kau tambah kurang, dia buat agama dia sendiri. Ini agama Islam. Maka ini para ulama berikan istilahnya sebagai syariat. Inilah syariat Islam. Inilah cara Islam. Syariat itu maksudnya cara. Cara Islam. Orang Arab bila kata lorong atau jalan dia kata kan? syariat. Ah. Itu orang Arab. Syariat ah maknanya jalan dan lorong. Kerana syariat syara' maknanya jalan. Asal perkataan. Jadi syariat inilah jalan Islam yang telah Allah lengkapkan. Yang pokok-pokok akidahnya, pokok fikihnya, pokok akhlaknya, pokok syariat. Tapi yang ranting bagaimana pula? Ah, yang ranting inilah yang mana para ulama bahaskan dan ada yang setuju dan ada yang tak setuju. Ada yang ini, ada yang itu. Ada yang pandangan eh ini mesti buat ada pandangan tak ada yang buat macam gitu. Dan ada benda yang mana tak berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi berlaku pada zaman-zaman selepas baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka menjadi pembahasan para ulama sama ada kita boleh buat ke tak buat ini apa nama apa hukumnya? Harus ke tak harus? Wajib ke haram ke makruh Para ulama membahaskan ha, Sebab itu di luar daripada pokok Dan Allah SWT sengaja jadikan Islam yang pokok itu simple Supaya orang senang ikut agama Islam Tak perlu fikir-fikir kompleks Nak jadi Muslim Senang Percaya kepada yang enam tuakidah akidah pokok Amalkan yang rukun Islam yang lima Perkara pokok Berakhlak dengan akhlak yang mulia, yang pokok yang ada dalam Islam. Cukup Islam kamu. Habis. Selebih daripada itu, tak payah kita fikirkan dulu. Kerana inilah Islam, agama yang mudah. Ad-dinu yusrun, sabda Rasulullah SAW. Agama ini mudah. Wala yushadad dina illa ghalabah dan tidak adalah seseorang itu menyusahkan urusan agamanya kecuali dia itu akan menyusahkan dirinya sendiri. Allah jadikan agama ini sesuatu yang mudah untuk kita ikut. Itulah pokok. Lebih daripada itu yang orang pening kepala ni Islam ni oh, mazhab gini kemudian banyak kena belajar gitu itu perkara ranting tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Kenapa boleh jadi perkara ranting? Pertama, sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sengaja lakukan demikian. Semuanya susunan Allah. Kita tak boleh cakap, eh kenapa Allah buat gini ni agaknya Allah ni nak uzbilah. Tidak. Allah memang dah susun sedemikian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisnya, apa yang masuk hadis apa yang Allah Subhanahu Wa Taala tak sebut melalui al-Quran dan melalui apa nama hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan bermaksud Allah lupa Allah tak lupa wa ma kana rabbuka nasiya Tuhanmu tak lupa Tapi kenapa Allah tak sebut rahmat untuk kamu Rahmat untuk kamu Kenapa rahmat sebabnya kalau Allah sebut kamu kena ikut dia jadi perkara pokok bila Allah tak sebut kamu ada ruang untuk kamu amalkan atau tak amalkan. Allah tak sebut berkenaan dengan keluarkan zakat dengan wang. Tak sebut. Adakah Allah tak tahu akan datang kita pakai wang? Oh, sudah tentu Allah tahu. Allah yang susun segala-galanya. Dah tak tahu apa lagi akan datang kita bayar zakat dengan macam mana. Allah tak sebut pada zaman Nabi. Zakat Fitrah bayar dengan beras, eh, bayar dengan kurma, bayar dengan anggur, bayar dengan tamar, tak bayar dengan duit. Tapi kalau kita nak buat seperti sedemikian, kita nak bayar zakat fitrah dengan cara Rasulullah SAW dengan kurma, tak ada siapa lah nak ambil lah zakat fitrah tersebut. Kita nak beli, kita kasih balik kurma. Habis masjid penuh dengan jadi gudang kurma. Orang miskin pun tak nak. Maka dia tidak apa nama tidak memenuhi tuntutan atau tujuan ibadat tersebut iaitu memberikan kegembiraan bagi orang yang susah untuk sambut hari raya. Orang Singapura Melayu siapa nak makan kurma? Ada orang makan kurma macam nasi. Makan sekali empat dia berulang solot, pop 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 dia buang dia punya biji dia. Masuk lagi empat oh, pop, pop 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 dia buang macam makan nasi lah. Mana orang Singapura itu? Tak ada satu biji, dua biji dah cukup. Cukuplah tetap syarat aja makan aja cukuplah. Tak ada. Makanan asas kita adalah beras, tapi orang Arab makanan asas dia kurma, letak kurma. oh, habis. Itulah dia punya makanan asas. Gembira dan kurma sebab apa? Itu makanan yang paling senang dijumpa di tanah Palang Pasir. Bukan kita. Maka bila Allah tak sebut, Allah tahu Allah SWT beri peluang kepada umat Islam ke mana saja kamu pergi, di mana saja kamu tinggal dan budaya kamu dan makanan asas kamu, tengok kepada tujuan, tengok pada tujuan ugam atau ibadat itu disyariatkan, kenapa disyariatkan, kenapa diperintahkan menjadi perkara pokok, tujuannya kenapa, maka cara nak melaksanakan terpulang pada kamu. Ha, tapi dengan syarat tak boleh semua orang fikir cara dia sendiri. Mesti orang yang ada ilmu. Karena hanya ada orang ilmu, Allah beri taufik, Allah beri petunjuk bagaimana nak cari jalan keluar. Allah tak berikan peluang pada semua untuk dipikir apa yang dia nak daripada perkara pokok. Aku nak ini, aku nak itu. Tak, tak. Mesti ada ilmu. Kalau tidak, rosak. Sama juga macam orang sakit, kepala, pening kepala, Aku pening kepala. Aku makanlah apa yang aku nak. Penedol ke, tekan apa ke, tekan itu ke. Tanpa dia kaji kenapa dia pening kepala. Mati dia. Mati. Sebab dia tak ada ilmu. Jadi kena kembali kepada orang ilmu. Kerana itu Allah SWT dalam Al-Quran. Fas'alu ahla zikri. In kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang ada ilmu. Jika kamu tak tahu. Jangan pandai-pandai. Akan merosakkan kamu. Maka Allah beri peluang tersebut tak masuk dalam pokok. Rasulullah kata Allah diam, Allah tak sebut tu rahmat untuk kamu. Kamu cari sendiri. Apa yang sesuai untuk kamu? Aha. Maka zaman kita, penduduk kita, kawasan kita ini asalnya zakat fitrah dengan beras. Tapi bila dah berjaya gitu, bayar beras, bayar beras, siapa yang ingat lagi, saya pun masih ingat masa itu, eh, tahun 70-an, Masjid jadi penuh dengan beras. Gudang beras, kedai beras bertukar daripada kedai Cina kepada masjid. Orang beli daripada kedai Cina dua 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 cupa atau dua kati beras ke apa? Kemudian serah pada masjid. Eh, ani zakat fitrah saya ambillah. Masjid pun ambil. Nak kasih orang miskin. Datang lagi satu orang datang. Ah ni saya punya zakat fitrah. Kalau 10 orang datang dah 20 kilogram. Kalau 100 orang datang dah 200 kilogram. Tak ke beras kat masjid. Mana orang nak solat macam itu. Itu boleh 100. Kalau 1000 orang datang dah 2000. Dua tan beras. Masjid tu garuk kepala. Ni apa nak buat dengan beras gini banyak. Panggil orang miskin-miskin. Miskin, saya takkan nak makan begini banyak. Takkan saya nak makan nasi je daging dia mana? Sayurnya macam mana? Minyak macam mana? Gula saya tak bukan nasi ni, karbohidrat, protein macam mana? Ha. Sebab kita ada makanan asas fat, protein, karbohidrat. Mana lain akan karbohidrat je? Matilah saya, gemuk terus. Tak ada keperluan. Mereka ambil bersikit cukup keperluan saya. Habis berlambak beras macam mana? Habis. Rosak. Kutu. Selepas hari raya tak ada orang ambil, buang beras tersebut. Membazir tak? Membazir. Maka para ulama fikir, eh, tak boleh beras lah. Apa yang manfaat untuk, apa bagaimana nak gembirakan orang miskin pada hari raya? Mereka perlukan apa? Selain pada makanan, makanan bukan setakat makanan beras, daging, ayam, minyak dan sebagainya. Asalkan bukan baju, bukan pakaian, sudahlah. Makanan. Maka ditukar. Ditukar pendekatan para ulama daripada berikan zakat fitrah dengan beras, tukar kepada beri zakat fitrah dengan wang, ha, dan itu lebih manfaat. Maka diserahkan atau digunakan wang zakat fitrah itu untuk belikan orang miskin minyak, eh, daging, ayam, beras. Jadi mereka dapat merasakan suasana hari raya juga seperti kita. Ada pun baju baru semua sedekahlah orang boleh kasih. Tapi ini makanan. Ah ha, Kita lihat. Allah SWT beri peluang kepada umat manusia untuk berisytihad. Untuk umat Islam ni kita fikirkan mana yang sesuai dengan keadaan zaman dan budaya kita agar selagi mana tuntutan ataupun sebab hikmah syariat ataupun ibarat itu disyariatkan ia telah ditunai tertunai sebabnya tujuannya telah tertunai maka diperbagaikan itu perkara ranting jadi sebab pertama sebabnya Allah Subhanahu taala nak beri peluang kepada umat manusia untuk fikir mana sesuai sebagai rahmat maka Allah Subhanahu taala tak sebut kedua Allah Subhanahu taala sebut tapi bila Allah SWT sebut atau Rasulullah SAW turunkan hukum, orang boleh faham dua benda. Boleh faham A, orang boleh faham B. Jadi mana satu nak ikut ni? Kalau perkara pokok, tak ada pertikaian. Ini perkara ranting. Rasulullah kata gini, dan orang kata, eh ini maksudnya gini. Orang kata, oh tak maksudnya begitu. Maka menjadi perselisihan. Kata ini satu tak bagus. Tidak. Ini satu rahmat juga. Kenapa? Sebab bila ada dua pandangan, dua pendapat, maka umat Islam ada peluang untuk pilih mana satukah pendapat yang lebih sesuai untuk mereka pada waktu-waktu tertentu. Waktu-waktu tertentu. Saya bawa contoh, Tuan-Tuan Puan Rahmati Allah. Dan contoh ini, mungkin sebahagian terperanjat. Eh, tapi saya terus terang. Ini sebagai contoh. Contoh bukan untuk kita suka-suka, oh saya nak ambil penangkat ni lah. Kita tak ada ilmu. Ini pandangan para ulama yang ada ilmu. Anjing sebagai contoh. Eh? Ada contoh lagi lebih berat nantilah. Contoh anjing. Kita tahu anjing tu najis. Betul? Najis berat. Rasulullah SAW kata, kalau berjana yang dijilat oleh anjing maka cucikanlah dia dengan enam kali air dan satu kali air dengan tanah sertu dia betul maka kita anggap anjing najis anjing jilat kita ke kita terpegang bulu dia ke darah dia terpercik kat kita ke atau daging dia ke bangkai dia ke terkena tangan kita najis najis berat betul tapi ini bukan dalam masalah pokok ini masalah ranting. Kenapa? Sebabnya para ulama berselisih pendapat berkenaan dengan hadis ini. Rasulullah SAW kata kalau berjana bekas eh, dijilat dengan anjing. Maka Imam Ash-Syafi'i dia kiaskan kalau itu dah dijilat anjing, maknanya apa jua yang dijilat anjing kita kena bersihkan. Dan kalau bukan gitu kalau jilat tersebut jilat tu kena air kenapa dibersihkan sebab jilat tu ada air liur maka air liur anjing juga adalah najis. Dan kalau air liur dah najis seluruh anggota badan dia semua adalah najis. Itu kias. Eh itu kias. Memang Syafie kiaskan sedemikian. Tapi Imam Abu Hanifah sebagai contoh dia tak pegang demikian. Dia kata Rasulullah kata yang dijilat sahaja Rasulullah tak cakap bulu anjing. Rasulullah tak cakap daging anjing. Rasulullah SAW tak cakap eh, uh, apa nama uh, apa saja yang bersakutan dengan anjing tapi hanya jilatan dia saja. Maka pendapat Imam Habu Hanifa anjing tak najis. Awak pegang walaupun tangan ni basah walaupun badan dia basah awak pegang tak payah sentuh. Macam pegang binatang yang lain. Kita pegang, eh, najis. Kena sentuh. Ha. Ah, Dua pendapat tak? Dua pendapat. Macam, ini kan tak bagus. Dua pendapat. Macam mana saya nak bersatu? Bukan masalah persatuan pada pandangan. Kesatuan umat Islam adalah kepada persaudaraan. Bukannya perbezaan pendapat para ulama. Perbezaan ini menjadi rahmat. Kenapa? Sebab kita tahu bahawasanya ada tugas seperti polis mesti ada anjing. Sebab mereka ni hidung sensitif boleh bahu dada, boleh bahu sidi haram. I mean. dulu saya pernah terbaca anjing boleh bau CD haram. dulu kes CD haram banyaklah. Sekarang orang tak pandang CD lagi sebab semua download, download. Dulu zaman zaman sebelum internet tu, oh, Sidi haram berlambak CD. <laughs> Anjing bau Dia boleh bau Macam mana boleh sembunyi pegang Dia boleh bau Jadi perlu ada binatang tersebut untuk bau Pegang untuk berburu, untuk menjaga dan sebagainya Jadi kalau kita tak boleh pegang anjing Macam mana kita nak ada Squad polis yang Ada bentuk unggah Islam Yang ada anjing Habislah kita macam mana Haa Maka ketika demikian kita boleh ikut pandangan seperti Imam Abu Hanifa, anjing waktu ketika ini kita jangan anggap najis lah. Tapi pada waktu-waktu lain, kalau tak ada keperluan jangan pegang anjing anggap najis. Tapi kalau ada keperluan kita ikut pandangan yang lain, Imam Abu Hanifa. Karena itu perkara ranting, jadi rahmat kepada kepada kita semua. Ha, itu tentang anjing. Ha, sekarang saya bawa satu benda yang lebih berat lagi babi. Ha. Kalau mendengar babi je babi, Kalau baby okay. kalau babi no. Kalau Barbie ah ya, yeah. boleh main. Semua nama dia jangan sikit-sikit beza saja. Babi. Orang kata jangan sebut babi. Oh, ni perkara kotor, jangan sebut. Barbie. Ini kan binatang. Apa salah sebut babi? Oh sebut khinzir. Alah susah sangat kita orang Melayu nak kh dengan z leceh. Kita babi. Habis cerita. Senang. Tak niat maki pun. Ni sikit khinzir, khinzir. Dia pergi tak keluar nak teka kita. Kita ni orang Arab, orang Arab. Okey lah. Dah bahasa dia demikian. Bukan bahasa-bahasa kita, bahasa sahaja je. Hangang gitu. Babi-babi lah. Apa salah? Saya sebut babi. <laughs> Kalau ada yang terasa cakap, alamak sensitif ke pesan minta maaf eh tapi saya tak ada niat nak maki baik babi saya nak tanya di manakah dalam al-Quran yang sebut babi itu najis <laughs> di manakah dalam hadis yang sebut babi itu najis zam, kota Madinah zaman Rasul tak ada babi anjing ada babi siapa nak pelihara kotor binatang macam gitu tak ada tapi orang tahu babi ada dan babi itu banyak kegunaan dia. Allah jadikan binatang ini Allah haramkan tapi masya-Allah dia punya kegunaan dia macam-macam. Eh. Chat ada daripada ada daripada lemak babi yang telah diproses campur dalam chat kerana dia akan jadi chat tu lebih lebih mantap. Eh. Chat uh. banyak benda lainlah. Eh. Uh. minyak ada minyak jenis minyak dia taruh dengan babi agar lebih lebih bagus kualiti minyak tersebut. Rokok dia taruhkan darah babi dalam situ. Tak tahu eh. Ha, ini ni saya beritahu malam ni, tak percaya cari, cari. Rokok tak semua rokok lah tapi rokok mana satu wallahu alam tak disebut sebab company rokok semua rahsia. Apa racun dia taruh dalam rokok dia tak nak beritahu. Asalkan sedap orang ketagih no problem. Jadi ada rokok diletakkan darah babi kering dalam filter dia tersebut. Kerana didapati bahawasanya darah babi, dia punya sel babi, hemoglobin babi ini paling bagus untuk sedut nikotin. Jadi maknanya bila orang sedut asap rokok, kurang nikotin masuk dalam dia punya paru-paru. Jadi tak adalah hitam macam jalan raya punya tar gitu, tak ada. Minta maaf bagi mereka isap rokok. Ini saya terangkan. Eh? tak boleh kita sembunyi. Dia letak di situ. Ada manfaat dia. jadi tak maaf kadang, kadang orang rokok kena check awak rokok tau awak isap tu ada darah babi ke tidak dalam situ. Masuk dalam. Jadi binatang tersebut macam-macam manfaat tapi yang jadi petikaian ini babi tu apa hukum dia? Najis ke tak najis? Al-Quran kata tentang daging babi. Fa innahu rijsun kata Allah SWT. Aulah ma khinzir ataupun daging khinzir, daging babi fa innahu rijsun. Kerana sesungguhnya daging babi ini adalah jijik. Kotor. Banyak kuman, banyak parasit. Daging babi. Maka para ulama semua setuju kalau dah daging dah kotor Maka seluruh binatang tersebut adalah kotor Sebab daging itu adalah Daging itu di mana-mana Anggota badan ada daging Jadi seluruhnya adalah kotor Maka babi itu adalah kotor Tapi persoalannya adalah Adakah dia najis? Ha. Adakah dia najis? Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifa Imam empat-empat mazhab ini Berpendapat bahawasanya Kalau anjing itu dah kira najis berat dan Allah tak sebut dalam anjing bahawasanya daging itu adalah jijik, Allah sebut babi itu adalah jijik, maka mereka kiaskan kalau anjing dah najis berat, maka babi pun najis berat. Sebab apa? Sebab dia tu jijik, lebih jijik daripada anjing. Dia kiaskan sedemikian. Ha. Tapi tak ada nas yang jelas yang mengatakan daging babi najis. Atau Rasulullah kata kalau terkena dengan daging babi, darah babi atau apa anggota babi, maka setulah dengan enam air dan satu campuran air dan tanah. Tak ada sebut. Ini adalah kias para ulama dan disepakati oleh para ulama. Tapi ada ulama, Imam Nawawi sebagai contoh, pandangan bahawasanya, bila tak ada nas yang jelas, Maka ada masa ketikanya kalau diperlukan kita boleh ketepikan hukum najis berat babi. Ha, ada masa yang kalau diperlukan kita boleh ketepikan hukum tersebut. Pendapat sebahagian ulama tak semua, mana sebahagian ulama. ini perkara ranting. Perbezaan pada pandangan sedemikian. kata macam mana ni? Ini adalah rahmat sebab bila ada perbezaan sedemikian, kita anggap secara umumnya by default kita anggap ni najis. Tapi kalau masa-masa yang diperlukan kita tak boleh elak. Kita boleh tolak hukum najis sebut dan anggap dia tu najis pertengahan. Bukan najis berat. Pada keadaan-keadaan tertentu. Contoh, eh, satu factory makanan Biasanya makanan dihasilkan mengandungi daging babi. Kemudian dia nak tukar kepada makanan yang halal. Orang kata, oh ok awak mesti sertu satu factory sekali dengan pipe-pipe dia semua. mesin-mesin dan gear-gear semua awak sertu. Dia cakap, kalau awak nak sertu semua, baik kita buat benda yang baru. Factory yang baru. Sebab kalau awak campur air dengan tanah, tanah tu boleh jam lah kita punya tu gear semua. Boleh short semua lah. Baik buang sudah. Nak buat macam mana? Baik buat factory yang baru tak boleh satu, tadi satu tak boleh sertu dia kata rosak habis ha. mana maka ketika tersebut dalam keadaan yang mana tak boleh sertu dengan tanah maka kita boleh gunakan hukum pandangan ulama seperti Imam Nawawi yang mengatakan pada masa tertentu babi ini boleh dianggap najis pertengahan bukan najis berat. Maka dicuci dengan kimia, dicuci dengan air panas, dicuci dengan air sampai semua kuman dia habis tak ada. Bersihlah dia tu. Pada masa tertentu, bukan semua keadaan. Ha, jadi ni rahmat. Ha, maka benda-benda yang luar ini semua ini, eh, yang ranting ini, ini dinamakan fikih. Yang pokoknya dinamakan syariat yang rantingnya ini, perbezaan pendapat ini adalah fikih. Itu dimasukkan wajah fikih apa? Belajar yang ranting. Sebab apa? Yang syariat itu yang awak mesti tahu. Tak boleh kata tak tahu. Sebagai orang Islam, inilah awak mesti tahu. Lain semua awak tak tahu, tak apa. Lain semua awak nak ikut pandangan ini, pandangan ini, ah, itu fikih. Tapi syariat satu. Maka syariat adalah intipati Islam dia tidak boleh berkurangan, dia tidak boleh bertambah kerana dia telah fix. Allah telah lengkapkan al yauma akmaltu lakum dinakum. Ini aku telah lengkapkan. Jangan tambah, jangan kurang. Tapi selebih daripada itu fikih. Dan fikih ini adalah ciptaan para ulama. Namanya bukan dia punya fikih ini. Nama fikih itu, istilah fikih itu adalah ciptaan para. Apa nak namakan perkara nanti, nanti? Namakan ini fikih. Kenapa? Fiqih ini bermaksud dalam bahasa Arab, ia bermaksud kefahaman. Fiqih maksudnya kefahaman. Bagaimana awak faham? Maka datang kita bawa satu hukum. Kita bawa satu ayat. Dan termasuk dalam bab-bab yang ranting. Eh? kemudian cakap ulama, para ulama, bagaimana kamu faham ayat ini? yang A kata aku faham macam ini, B kata aku faham macam itu, yang ini pun kata gini. Jadi beza pandangan-pandangannya. Ini nama fikir. Contoh, Allah SWT firman dalam Al-Quran tentang perkara yang membatalkan wudhu. Dan Allah sebut, Aula mastumun nisa ataupun kamu la mastum wanita untuk lelaki. Perkataan apa tu la mastum? Apa maksud la mastum? Ulama beza pendapat. Imam Syafi'i kata la mastum bermaksud bersentuhan. Imam Abu Hanifah kata tak la mastum pada pandangan aku bukan bersentuhan tapi jima. Ha, lelaki dan juga wanita. Maka nama mazhab Hanafi pegang lelaki perempuan tak batalkan naik semayang. Mazhab Syafi'i pegang lelaki perempuan tak batalkan naik semayang. Kerana pandangan Imam Syafi'i sedemikian. Pandangan Ibu Hanifah sedemikian. Datang pula ada orang yang akhir zaman ini dan akhir zaman ini macam-macam orang pelik timbul eh? Dia nak jadi macam champion Dia kata saya nak bandingkan antara dua pandangan Imam Syafi'i Imam Abu Hanifah Siapa lebih teror, siapa lebih hebat, siapa lebih kuat maka saya ikut Champion gitu macam teror Maka dia, oh Imam Syafi'i macam ini ah, Tak kuat pandangan Imam Syafi'i Imam Hanifah, ah, Imam ini, ini paling kuat Maka aku nak ikut pandangan ni, aku tak nak ikut pandangan. Ini. Bila siapa ikut pandangan Imam Syafi'i, kau bodoh. Ini pandangan lagi bagus. Kenapa kau ikut pandangan macam gini? Orang yang cakap itulah yang bodoh. Sebab apa? Sebab kalau awak cakap orang lain bodoh ikut pandangan Imam Syafi'i, mana awak kata Imam Syafi'i bodoh? Imam Syafi'i siapa? Awak siapa? Imam Syafi'i hafal 30 juz Al-Quran ketika dia masih kecil. Awak tak hafal pun. Baca kursi pun sangkut. Habis tiba-tiba nak jadi champion. Imam Syafi'i hafal kitab Al-Muwatta. Awak dengar Muwatta, Muwatta tu apa? Tak tahu tiba-tiba nak jadi champion. Imam Syafi'i orang Arab, fasih kata-katanya cakap perkataan Imam Syafi'i ini mengikut hukum nahwu dalam bahasa Arab, tata bahasa Arab sehingga menjadi hujah kepada bahasa Arab. Dalam belajar, kalau siapa belajar bahasa Arab, kenapa awak kata hukum ini sedemikian? Imam Syafi'i bila cakap dia cakap seperti itu. Habis, semua pegang. Sebab kata-kata Imam Syafi'i hujah dalam bahasa Arab sebab dia orang Arab yang fasih cakap. Dia tinggal bersama dengan kaum Huzail di tengah-tengah padang pasir untuk betul-betul belajar bahasa Arab, mendalami sastra bahasa Arab selama 20 tahun. Itu Imam Syafi'i. Ini awak nak kesalahkan Imam Syafi'i awak siapa? Bahasa Arab pun tak tahu. Tahu kalau tahu pun hazah hazihi huwa hiya dah. Bye bye. Itu je. Habis tiba-tiba nak jadi champion, awak tak kelayakan untuk kata demikian. Nak pilih penangan mana yang lebih kuat, awak tak ada kelayakan untuk kata demikian. Kenapa awak tak pergi kat farmasi, ambil dua ubat, ini ubat ngantuk, ini ubat pening kepala, ini ubat pening. Awak pilih lah mana satu lebih kuat. Tengok dia punya chemical, content. Oh, ini lagi bagus, ini tak bagus. Awak ada ilmu sedemikian. Tak ada, tak berani pun. Bila bab-bab tak berani. Tapi bila bab agama dia berani ke depan. Syaitan cucuk. Kau terror. Kau agama, ni agama semua berhak cakap apa kau. Kau terror, kau pilihlah mana yang bagus dan tu kau ikut. Nanti kat akhirat kau ajak depan Tuhan lah. Syaitan cucuk. Maka dia ikut, maka dia terpedaya. Jadilah dia orang yang bodoh. Saya tak nak ikut mana-mana mazhab ini semua. Mana ada mazhab dalam Islam? Rasulullah mana zaman Rasulullah Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki? Mana ada? Islam Islamlah. Betul. Saya tak nak ikut semua ni. Awak nak ikut apa? Saya ikut Islam. Islam macam mana? Ah saya pilih lah yang satu nak. Jadi awak choose and select. Ah saya pilih ni, pilih Mazhab awak. <laughs> mazhab juga tak? Sebab orang lain kata, ah saya tak nak, saya tak nak choice awak. Saya nak choice yang ini, ini, A, B, C. Jadi macam buffet spread lah. Awak oh, nak ambil apa-apa itu awaknya pilihan. Ini pilihan. Maka jadilah mazhabnya beza-beza. Maka jadi macam agama Kristian. Agama Kristian sedemikian every church setiap church tu ada dia punya dia punya jemaah dia sendiri, pahaman dia sendiri. Tak nak ikut mazhab, nak ikut sendiri, buat mazhab sendiri, awak ikut cara Kristian. Awak tak tahu. Awak tak sedar. Inilah mazhab awak. Ini bukan mazhab saya, ini Islam. Mazhab awak. Oh bukan mazhab. Mazhab tu maknanya cara bagaimana awak nak amalkan Islam, bagaimana awak nak amalkan yang ranting ini, awak pilih itu, pilih pilih ini, maknanya awaknya mazhab lah. Ha. Ah. Awak jawab depan Tuhan. Tengok. Dia tak fikir. Kita pun, kita semua mesti ikut mazhab. Sebab apa? Sebab Masalah ranting ini perlu ada orang yang pakar untuk petik dan juga pilih yang mana yang sesuai mengikut prinsip. Dia bukan petik gitu dan begini suka hati dia saja. Tidak. Ada prinsip dia. Ada kaedah dia. Ada tata cara dia. Itu yang dinamakan sebagai usul fiqh pelajaran usul fiq. Dan usul fiq dalam mazhab syafi'i berbeza dengan usul fiq dalam mazhab Hanafi. Pendekatan usul fiq dalam mazhab Hanbali dan Maliki berbeza dengan mazhab Hanafi. Maliki dan juga Hanbali berbeza usul fiq dia. Pendekatannya, prinsipnya, mana satu nak pilih, ada dia ni tata cara, bukan suka-suka. Itu saya kata-kata, Fas'alu ahla zikri. Tanya orang yang ada ilmu, bukan kita suka-suka nak pilih. Jangan suka-suka nak ubat diri sendiri. Mati. Mati. Kita suka-suka pilih agama sendiri. Mati. Confirm kita keliru. Kenapa awak pilih? Ini hujah paling kuat. Kenapa awak cakap hujah paling kuat? Sebab kau tengok hadis dia. Ini perawi kuat ni. Beritahu. Macam mana awak tahu perawi ni kuat? Oh ni ulama ni cakap kuat. Macam mana awak tahu ulama tu betul? Habis. Mati kutu. Macam mana awak tahu ulama ni cakap perawi ni kuat? Perawi ni tak kuat? Habis. Mati kutu. Ulama tu cakaplah. Asal awak percaya ulama tu? Awak kenal siapa ulama tu? Eh, dia ulama tau. Awak ikut mazhab dia lah maksudnya. Ah, ha, balik kepada ikut mazhab juga. Bila dikaji, kaji, kaji lagi, -lagi mendalam, orang tak akan boleh jawabnya. Akan ikut kepada mazhab juga. Mazhab tu pandangan, pemilihan, ikut prinsip. Kenapa ulama ini kata hadis ini kuat? Ulama ini kata hadis ini tak kuat. Sebab pendekatan para ulama pandangan mereka ini hadis kerana perawi ini saya boleh pegang ulama cakap oh tak tak perawi ini saya rasa tak bagus dia hafalannya kurang maka saya tak nak pegang hadis tersebut sangat saya rasakan hadis taif terpulang itu pandangan para ulama maka masa tu kita nak pilih kita ikut kepada pandangan yang mana majoriti pandangan pengikut sesebuah mazhab yang kita anuti, yang kita ikut. Contoh Tuan-Tuan Pada Allah. Baca Yasin untuk orang yang meninggal dunia. Orang pertikaikan. Oh Rasulullah tak baca Yasin lah. Apa awak ni? Bida'ah. Ini dosa tau tak baca Yasin. Ada pula cakap. Apa nak doakan untuk orang mati? Dia habis. Dia dah mati-mati. Amalan-amalan dia. Kita tak payah nak tambah-tambah lagi amalan. Tak payah doa, ya Allah masukkanlah dalam syurga gini. Tak payah, tak ada tahlil-tahlil, tak payah. Jangan doakan untuk dia. Okey, cuba kita doakan. Ya Allah masukkan dia dalam neraka. Marah tak? Orang yang marah kata, jangan kau kata, jangan buat ni tahlil untuk aku ni bapa aku. ini semua bid'ah haram apa Okey. Sebab apa? Sebab doa tak sampai, doa mati dah habis. Okey. Kita angkat tanganlah. Ya Allah, kau masukkanlah bapa dia dalam neraka. Marah tak? Apa ni mak masuk ke dalam neraka? Jangan bimbang, doa tak sampai. Ha, awak marah. Bila bab ni awak marah. Awak kata doa tak sampai jadi kita doakan ya Allah jahanamkan dia dalam kubur. Marah pula. Ya Allah marah. Doa tak sampai awak cakap doa tak sampai tak kisah apa, no problem. Ha. Ha tengok. Hadis. Eh kenapa kita umat Islam baca Yasin untuk orang yang dah meninggal dunia atau nak meninggal dunia. Sebab ada hadis. Rasulullah SAW sabda, Iqra'u Yasin ala mautakum. Bacalah Yasin untuk yang meninggal di kalangan kamu. Orang yang mati di kalangan kamu. Ulama selisih pendapat, adakah yang nak mati atau dah mati? Tak kira lah. Ada ulama kata yang nak mati, ada ulama kata yang dah mati. So, no problem. Tapi tetap baca Yasin. Orang kata, eh hey, hadis ni hadis lemah. Memang betul. Kalau nak cakap hadis lemah tu. Tapi hadis lemah dari sudut apa? Hadis lemah katanya sebab dalam hadis sebut sanat tu ada satu orang yang kita tak kenal. Ni A sampai B sampai C sampai D. Semua kita kenal. Tapi C tu unknown. Nama dia tak tahu. Maka para ulama' klasifikasi hadis tu klasifikasikan hadis tersebut sebagai hadis daif. Kenapa? Sebabnya teknikalnya hadis daif ni ialah hadis yang bukan sahih, hadis yang bukan hasan. Kalau dia tu bukan sahih, dia bukan hasan, maka dia daif. Dia tiga je kategori, hasan, sahih, daif. Kalau dia tu bukan sahih, maknanya tak cukup kategori tak cukup syarat jadi sahih, kita lihat adakah dia masuk hasan tak. Tak cukup syarat tu masuk hasan, maka daiflah dia. Jadi dia ada perawi yang yang tak tahu nama tersebut tak dimasuk dalam kategori sahih. Maka tengok Hasan. Hasan pun tak dimasuk sebab dalam kategori Hasan perawi-perawi itu semua kita mesti kenal. Siapa mereka? Jadi tak boleh masuk Hasan, tak dia masuk sahih, maka masuklah dia dhaif. Tapi adakah hadis dhaif ni masuk hadis palsu? Hadis ciptaan? Tak. Sebab hadis ciptaan hadis yang ke bawah, hadis maudhu' nama dia. Hadis palsu. Yang ulama sepakat, ini hadis palsu. Macam satu hadis, dia kata siapa makan betik masuk syurga. Ini yang tak masuk akal punya. Sebab apa yang datangkan hadis tersebut, penjual betik. Ya, dia nak attract orang datang. Ini masyur dalam kita kata hadis. Man akala betikhan dakhalal jannah. Dia penjual betik. Dia nak tarik orang supaya beli betik dia. Dia dah betik mana dekat tanah Arab. Ini satu buah yang ganjil. Jadi siapa makan betik masuk syurga orang beli. Hadis palsu. Mana ada Rasulullah cakap macam gitu? Tak masuk akal. Ha, jadi dia bukan hadis palsu, dia hadis lemah. Nah, hadis lemah bukan bermaksud hadis palsu. Maka ada ulama kata ini hadis ni ada kemungkinan betul daripada Rasulullah SAW. Kita tak kenal orang tu siapa, tak bermaksud orang tu palsu, orang tu pendusta, orang tu Yahudi, orang tu Nasrani, orang tu Syiah, orang tu tak boleh dipercayai. Tidak, kita tak kenal siapa, kita tak boleh hukum dia. Maka ada ulama kata, okey, kita pegang hadis ini, kita amalkan sebab kemungkinan daripada Rasulullah SAW. Ada orang kata, saya tak nak, saya strict. Saya kalau rasa dia hadis ta'im, saya tak nak amalkan. Ya, silakan, tak ada masalah. Saya nak jaga-jaga, saya kiasu. Dan babak, babak hadis ni amalan saya nak kiasu. Ah, kiasu lah awak, no problem. Tapi apa? Tapi kena faham, ini perkara ranting, bukan perkara pokok. Dalam perkara ranting ini, eh banyak pendapat-pendapat tersebut kita tak boleh salahkan pendapat tu dan pendapat ini dia sesuai dengan keadaan-keadaan tertentu seseorang yang pergi dia tengok tak ada orang nak baca yasin kerana satu keluarga tak nak baca yasin tak boleh jangan baca yasin habis cerita dia datang dia pegang pendakan jangan baca yasin tak boleh baca sekali dia tengok semua satu kampung baca yasin ha bacalah yasin berlapang dada untuk menerima perbezaan pandangan dan pendapat definiki maka saya pergi pada fatwa sekarang ini fatwa tersebut bermaksud pandangan pendapat yang diberikan oleh seseorang yang bernama mufti Tiga, dua perkara di sini pandangannya dan orang yang beri pandangan tersebut Pandangan ini, nama fatwa ini adalah pandangan yang bersokopaut dengan perkara yang ranting. Perkara pokok tak perlu fatwa. Semua orang dah tahu. Orang tanya, apa fatwanya tentang dirikan solat lima waktu? Awak bodoh, awak tanya benda yang semua dah tahu buat apa. Itu tak payah fatwa. Semua dah tahu, budak kecil pun tahu. Solat lima waktu wajib. Ha, tapi perkara fatwa ini perkara yang ranting, yang kadang-kadang orang tak pasti nak ikut yang ini ke yang ini. Macam tadi saya katakan, zakat fitrah. Eh? Nak pakai duit ke, nak pakai beras ke, nak pakai kurma. Kena fatwa. Pemindahan ginjal. Zaman Rasulullah tak ada pindah ginjal. Eh, kidney transplant tak ada. Zaman sekarang ada. Boleh ke tak boleh? Ini perkara-perkara ranting. Maka tanya fatwa. Maka fatwa bahaskan. Oh gini, gini, gini. Bincang apa semua. Ah, Okey boleh kata dia. Oh saya tak nak pegang juga. Walaupun fatwa kata boleh saya tak nak pegang. Tak kisah terpulang Tak wajib awak ikut Tak wajib Kalau fatwa itu bersangkutan dengan perkara ranting Awak tak wajib ikut Tapi kalau fatwa bersangkutan dengan perkara pokok Awak wajib ikut Wajib ikut Kalau perkara tentang pokok Perkara ranting tak ada Tak wajib Contoh tadi Tentang pemindahan ginjal Tentang zakat Zakat apa? Zakat wang CPF. Fatwa awal mengatakan bahawa fatwa apa ni wang CPF ni adalah macam milik kita sepenuhnya, maka wajib keluarkan zakat bila kita itu dah dah dapat CPF umur 55 tahun dahulu, maka kita kena bayar zakat tunggakan daripada awal kita dapat terima CPF berapa puluh ribu kita kena keluarkan. Orang kata saya tak nak pegang fatwa tersebut. Saya rasa tak wajib keluarkan zakat untuk CPF kerana CPF bukan milik saya, milik CPF board saya cuma dapat bila saya nanti dah retire saja. Macam saya sekarang kasih percuma dengan government. Memang tulis nama saya tapi satu sen pun saya tak digunakan suka-suka saya pakai. Nak beli rumah okey lah. Cuma nak beli kereta. Tak boleh. Nak pergi haji. Tak boleh. Ha, jadi hmm, bukan macam saya punya. Itu macam government control. Jadi saya tak nak beri zakat. Tak nak pegang fatwa tersebut. Silakan. Tak menjadi dosa apa ini perkara ranting dan fatwa tersebut dia hanya lihat pada perkara-perkara ranting yang mana pada pandangan pada pandangan orang yang keluarkan fatwa tersebut inilah yang paling sesuai fatwa yang paling sesuai maka saya pergi kepada yang faktor dia kedua yang berikan pandangan tersebut Siapa yang beri pandangan kalau orang yang tu berikan fatwa maka dia tu dinamakan mufti. Sebab mufti adalah dalam bahasa Arab maksudnya orang yang berikan fatwa. Dan mufti ini dia sama ada satu orang ataupun sekumpulan orang. Kalau satu orang dia keluarkan fatwa begitu saja. Kalau sekumpulan orang maka dia jawatan kuasa. Macam Singapura kita ada mufti. Tapi mufti tak keluarkan fatwa di Singapura. Saya ulang sekali lagi. Eh? ah ha, ini kadang orang salah faham. Oh ni mufti dah cakap maka ini fatwa. Tak. Mufti kita ceramah sana, ceramah sana. Kalau gitulah gitu. Semua ceramah jadi fatwa. Matilah dia. Dan matilah kita. Tak. Di Singapura di bawah undang-undang amla yang berhak untuk keluarkan fatwa ialah jawatan kuasa fatwa. Dan jawatan kuasa fatwa mesti terdiri sekurang-kurangnya yang asasnya empat orang. Dan boleh tambah lain, bawa banyak nak tambah, no problem. Tapi empat ini adalah jawatan kuasa penuh. Eh, mereka yang buat keputusan. Siapakah dia punya pengurusi bagi empat orang sebab mesti ada pengurusi, mesti ada ketua dia. Pengurusi dia itulah dinamakan sebagai mufti. Ha, maka mufti di Singapura berperanan sebagai chairman. Sebagai pengurusi untuk jawatan kuasa fatwa. Kalau dia ada masalah, maka dia nak fatwa dia tak boleh susuka cakap ah ni pandangan saya ni fatwa tak boleh di Singapura tak boleh saya tak nak sentuh negara lain eh, sebab negara ada busy-busy membincara pendekatan yang berbeza di Singapura kalau mufti merasakan perlu keluarkan fatwa dia kena panggil empat orang ini sekurang-kurangnya dan ada ahli agama yang lain ulama ke apa duduk sama bincang dan ini empat ini kalau nak keluarkan fatwa, keempat-empat ini mesti bersetuju. Ijma'. Kalau salah satu tak setuju, tiga setuju, satu tak setuju, kata majority wins eh? No. Dalam jatuh sefatwa tak ada masalah majority wins. Dalam fatwa semua mesti ijma'. Jadi kalau satu tak setuju, fatwa tak dikeluarkan. Apatah lagi kalau dua tak setuju. Ha, dia mesti semua setuju baru fatwa boleh dikeluarkan. Selagi tak setuju, selagi tu fatwa tak dikeluarkan. Ha, jadi kena tahu di Singapura ini, eh, mufti bukan tugasnya keluarkan fatwa. Mufti tugasnya adalah mempengerusikan jawatan kuasa fatwa. Dan jawatan kuasa fatwa yang ada power untuk keluarkan fatwa. Dan mereka kalau nak keluarkan fatwa, mestilah disepakati oleh empat-empat orang. Dan jatuh sefatwa ni tak boleh suka-suka ke. Mari kita bincang, kita nak bincang pasal hal, -hal isu itu. Tak boleh. Mesti dengan izin pengerusi jawatan kuasa fatwa iaitu mufti. Mufti yang initiate. Mufti yang kata isu ni kita bahaskan. Ah ha? Kalau mufti kata kita jangan bahaskan isu ni. Jawatan kuasa fatwa tak dibahaskan. Macam mana mereka kata kita bahaskan dah Kalau mufti kata ini tak boleh bahaskan. Ha, maka tak boleh ni bahaskan. Ha, eh? ha, itu kita kena faham di Singapura ini. Negara ni negara lain, tak kisah. Tapi Singapura ini yang mengeluarkan fatwa adalah sekumpulan orang, bukan satu orang. Tempat lain mungkin yang keluarkan fatwa satu orang. Saudi sebagai contoh. Mana-mana tempat, Australia ke sebagai contoh. Malaysia tak? Malaysia jawatan kuasa fatwa. Dia bukan mufti. Dia sama macam Singapura. Brunei tidak, Brunei satu orang. Ha, mufti punya fatwa bukan jawatankuasa fatwa. Indonesia tak ada mufti. Orang oh, kata betul tak ada mufti macam mana ni? Mereka ada jawatankuasa yang bincangkan tentang urusan agama dan mereka akan lantik dia kalau mereka satu cemen yang mempengerusikan jawatankuasa tersebut dan mereka keluarkan maka dia ada Majlis Ulama Indonesia yang keluarkan fatwa Muhammadiyah keluarkan fatwa sebab mereka ada kumpulan yang berbeza-beza. Ani ah, siapa yang keluarkan fatwa? Nah, bila dia keluarkan fatwa, kalau perkara ganting saya sebut tadi, dia bukan benda yang kita ini kalau tak ikut berdosa. Tak. Terpulang pada kita. Atas risiko kita sendiri. Itu pasal bila keluar fatwa di Singapura tentang pemindahan ginjal. Eh, asalnya, Jangan tahu fatwa mengatakan haram melakukan pemindahan ginjal. Kini transplant haram. Itu tahun 70-an, awal 70-an. Kemudian pada abad ni 2000 yang ke-5, 2000 ke-6 atau awal 2000 tu tukar fatwa. Fatwa kata harus pemindahan ginjal. Orang bingung, kata ni apa ni? Sekejap haram, sekejap boleh, sekejap ni. Ini mesti government mesti suruh dia buatlah. Jangan tuduh sesembarangan dosa. Suuzon tu dosa. Kaji dulu kenapa tukar dan mengapa boleh tukar. Mengapa boleh tukar sebab dia perkara ranting, dia bukan perkara pokok. Dia bukan tukar agama. Kalau dia fatwa kata, okey sekarang ni tak perlu lagi solat lima waktu. Kita solat empat waktu sudahlah. Zuhur tak payah sebab semua kerja apa. Ha, itu kita kata, ah ha, ini lain sikit. Sebab ni perkara pokok. Perkara ranting perubahan itu berlaku kerana apa? Kerana konteks berbeza-beza. Zaman berubah. Macam tadi zakat fitrah tadi. Eh, kita bayar dengan wang. Ada orang tak nak. Saya mati-mati saya nak bayar dengan kurma. Ah ha, suka tiap awaklah. Pergilah masjid. Ha, ah ni kurma saya zakat fitrah. Masjid pun tak nak terima. Saya tak terima. Habis zakat fitrah. Zakat fitrah kalau nak betul-betul tak payah kasih masjid. Mana zaman Nabi kasih masjid? Awak cari orang miskin sendiri awak kasih. Ah ha, pergilah cari orang miskin sendiri. Bawa kurma pergi. Nak tak? Boleh boleh pergi zaman orang miskin ni lah, tak nak mana orang miskin akan kurma ha, usahalah sendiri kalau nak betul-betul, sebab tak wajib awak tak nak bayar zakat fitrah dengan duit nak bayar dengan kurma, sebab selagi mana awak zakat fitrah okey, tapi awak nak ikut cara Nabi eh silakan tak ada masalah, tapi usaha sendiri jangan pula salahkan masjid apa dah masjid tak ikut sunnah awak yang malas nak cari, awak salahkan masjid buat apa dosa Oh ni kau tanggungjawab masjid? Mana ada daripada zaman Nabi tanggungjawab masjid collect zakat fitrah. Oh ni jatuh kuasa ni muiz punya kerja. Mana zaman Nabi ada muiz? Jangan salahkan. Awak nak ikut awak buat sendiri. Jangan salahkan orang. Ha. Kalau nak ikut ni semua, ikut semuanya. Awak ikut cara sistem. Kerana sistem tak langgar. Sebab ni perkara forok. Perkara ranting. Jadi balik tadi pembinaan ginjal, kenapa berubah? Orang tak faham, orang marah kata ini tukar agama. Nauz min zalik. Awak tak tahu apa awak bualkan. Jangan tuduh sembarangan. Ini bukan perkara pokok, ini perkara perkara ranting furu. Asalnya tidak dibenarkan sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata jangan pecah-pecahkan tulang mayat. Jangan seksa mayat. Abi potong-potong ni semua kan macam seksa mayat. Oh kita pindahkan ginjal. Ya, pindahkan ginjal tu sama orang-orang tapi masalahnya awak nak selamatkan orang, proses pemindahan ginjal pada tahun 70-an, dia punya success rate dia, kadar dia punya kejayaan dia rendah. Very low success rate. Kemungkinan tak berjaya. 40%, 50% saja ni success rate. Jadi fatwa jangan sangka fatwa pendapat tidak ada keperluan untuk lakukan demikian. Tidak ada darurat untuk kita override eh, perintah Rasulullah jangan siksa mayat. Tak ada keperluan. Tapi pada tahun 2000, bila dikaji kerana teknologi dah improve, maka dapati success rate untuk pemindahan ginjal lebih daripada 90%. Macam orang buat operation-operation lain lah. operation mata, operation gigi. Success rate very high. Memang hampir berjaya lah Maka jawatan sepatu melihat, eh, memang berjaya. Dan ada keperluan. Sebab orang perlukan ginjal untuk teruskan kehidupan. Dia nak ibadat, nak cari nafkah, dia ada keluarga. Islam ke tak Islam tu belakang cerita. Dan boleh lakukan pemindahan. Maka ketika tersebut dikatakan ada darurat. Dan bila ada darurat, kaedahnya da'at darurat tubihul mahzurat darurat itu dia membolehkan benda yang asalnya haram. Orang yang keputusan air, kerana nak hidup dia boleh minum arak untuk dia teruskan kehidupan. Betul tak? Ini semua kita belajar. Benda yang haram boleh jadi harus pada kaedah untuk menyelamatkan nyawa. Maka fatwa kata, okey kita benarkan pemindahan ginjal. Ah, itu yang dikatakan perubahan fatwa. Bukan mempermainkan agama sebab ada sebab. Jadi fatwa itu dikeluarkan ikut keadaan, ikut konteks. Ikut peredaran masa tapi pada perkara-perkara ranting. Bukan perkara-perkara pokok. Dan boleh berubah daripada haram kepada halal, kepada harus. Ke apa? Kerana perubahan-perubahan tersebut. Pertama kerana diikut konteks. Kedua kerana diubah fatwa itu untuk menepati tujuan syarak yang pokok. Apa tujuan syarak yang pokok ini? Para ulama dah rumuskan. Ini Islam, ini syarak ini. Eh, tujuan dia, kenapa Allah SWT turunkan agama mereka kaji? Tujuan dia ada lima. Pertama, nak jaga agama. Kenapa satu perkara itu diharamkan? Kenapa pergi apa nama jumpa dengan bomoh itu haram? nak kan jaga agama. Sebab kalau kita jumpa bomo, kita akan percaya pada bomo, percaya pada kekuatan jin, maka ini akan mengurangkan kita punya kepercayaan pada Allah SWT. Dan syaitan tu, jin tu, jin tu syaitan, dia akan menguasai kita, memperhambakan kita. Maka nak jaga agama, haram pergi pada bomo, haram sihir. Kedua, nak jaga nyawa. Ha, itu yang dikatakan tadi, bila dalam keadaan terdesak, benda yang haram boleh jadi halal. Ketiga, nak jaga harta. Kan itu dalam Islam diharamkan mencuri. Sebab kita tak boleh ambil ambil harta orang nak jaga harta. Tak boleh nak membazir-bazir suka-suka kita nak jaga harta, nak jaga alam ini. Tak boleh suka kita nak membazirkannya. Jaga harta. Keempat, nak jaga keturunan. Kan itu diharamkan berzina. Sebab keturunan tu akan campur aduk. Ha. Kelima, nak jaga apa? Marwah. Kerana itu ada akhlak-akhlak tertentu tu, perbuatan-perbuatan tertentu tu, haram. Kenapa dia menjatuhkan marwah kita? Kenapa dia haram buka baju sehingga nampakkan aurat? Kena jatuhkan marwah kita. Kenapa dia haramkan kita ini cakap mencarut-carut maki-maki? Kita tak Anaknya orang kita cuma cakap saja. Kenapa tak boleh? Menjatuhkan maruah kita. Jadi ini lima sebab ini. Lima sebab syariat. dinamakan namakan maqasidu syariah. Sebab-sebab syariat itu diturunkan. Ini menjadi panduan kepada mereka yang keluarkan fatwa. Mana satu kita nak cakap. Mana satu kenapa kita nak ubah. Adakah dia bertepatan dengan lima ini ataupun tidak. Ha, jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebagai rumusan. Eh, sebagai rumusan. Fatwa adalah pandangan. Pandangan ini hanya bersangkutan pada perkara-perkara furuk. Nak ambil satu pandangan dari satu pandangan yang lain kepada satu pandangan yang lain, ia perlukan kaedah, ia perlukan prinsip, ia perlukan tata cara. Dan tata cara ini adalah usul fiqh dan dipandu dengan lima tujuan syarak tersebut. Adakah dia untuk jaga agama atau jaga nyawa atau jaga harta atau jaga keturunan atau jaga maruah. Kena lihat. Baru boleh kita kata eh, inilah pandangan yang kita kata sebagai fatwa. Nah, siapa yang boleh keluarkan ini? Tak semua orang. Orang yang keluarkan fatwa tersebut mestilah orang yang ada ilmu. Mufti. Eh? Maka dia boleh pertimbangkan mazhab tu mazhab ini dan pandangan ini syariat itu apa tujuan dia kenapa kita nak ubah tengok konteks dan ada kalanya kerana ilmu sangat luas mufti tak boleh nak cover semua mana ada orang tahu semua ilmu maka mesti tanya orang yang tahu perkara tersebut contoh macam pemindahan ginjal jawatan sefatwa tanya pada pakar-pakar kedoktoran tanya A, tanya B, semua tanya doktor-doktor sehingga puas atau sefatwa memang dia punya pindahan kerja ni adalah selamat maka kita ubah fatwa kita jadi kita tanya orang expert ha. jadi akhirnya yang keluarkan fatwa tu, tu dia yakin yang dia keluarkan pandangan dia keluarkan fatwa tu fatwa tersebut sekurang-kurangnya bertepatan dengan kehendak syariat tidak melanggar tata cara usul fiqh dan dia bersangkutan dengan perkara ranting bukan perkara pokok kena dikeluarkan orang lain tengok fatwa tersebut sebagai penerima fatwa nak ke tak nak pegang terpulang eh saya tak nak suka hati awak saya nak pegang suka hati awak ha, jadi ini rumusannya yang kita tak boleh buat tuan-tuan dan -tuan rahmati Allah ialah kita ni bergaduh sama sendiri pada perkara ranting itu haram saya ulang sekali lagi itu adalah haram kerana ia timbul fitnah, dia timbul fitnah di antara masyarakat, dia pecah belahkan masyarakat, persaudaraan umat Islam akan hancur apabila umat Islam gaduh perkara ranting ini. Bergaduh sama ada batal tak batal air semayang Bergaduh sama ada kunut subuh tu boleh ataupun tidak Bergaduh sama ada maulid itu boleh buat ataupun tidak Bergaduh sama ada baca surah yasin untuk mati boleh atau tidak Bergaduh sama ada nak baca talqin untuk mati ataupun tidak Bergaduh sama ada nak baca tahlil ataupun tidak Bergaduh, bergaduh, tidak salahkan ini, salahkan ini Haram Kerana persatuan umat Islam lebih utama daripada yang lain-lain lebih utama daripada perkara-perkara ranting ini. Selagi mana ikut yang pokok, itulah umat Islam. Berbeza pendapat pada perkara ranting, itu lumrah, itu sunnatullah. Kita berlapang dada untuk menerima keperbagaian pandangan dan pendapat. Jangan kita rasa kita lah yang betul, lain yang salah. Takut nanti akhirat Allah kata, engkau lah yang salah, dia yang betul. Habis kita. Jadi hendaklah ada perasaan tawaduk, rendah diri, jangan ada ujub, eh, kagum bahawasanya aku ni hebat, orang lain tak tahu ilmu, aku tahu ilmu, orang lain bodoh, aku ni pandai. Jangan. Itu semua permainan syaitan. Moga-moga kita selamat daripada tipu daya syaitan. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal al Alamin. Jadi saya akhiri eh, ceramah ringkas saya pada malam ini eh, dengan kita Doa kepada Allah SWT Semoga Allah SWT satukan hati ke hati kita dalam persaudaraan Islam Dan semoga Allah SWT merahmati kita dalam bulan yang mulia bulan Rejab ini Dan juga merahmati kita, memberkati kita dalam bulan Syaban Dan menyampaikan kita pada bulan bulan Ramadhan insyaAllah amin ya Rabbil al Alamin kita tutup dengan bacaan surah al-Fatihah kita hadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seluruh kaum muslimin dan muslimat telah meninggal kita bihadinati salihah wa kullinati salihah al-Fatihah się tam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انفعنا وارفعنا بالقران العظيم وبارك لنا بالايات والذكر الحكيم وتقبل منا انك انت السميع العليم اللهم افتح لنا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين ربنا زرنا علما نافعا اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا خفرت، ولا كربا إلا نفسته ولا عسيرا إلا يسرت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا مبتلا إلا عافيت، ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والأخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil alamin Taqabbalallahu minkum